Learning outcome. At the end of the lesson, students should be able to define isomerism, constitutional isomerism, and stereoisomerism. Identify and construct constitutional isomer, including chain isomer, positional isomer, and functional group isomer. So for today, I will stop the discussion until functional group isomer and continue to describe cis-trans isomer for the next lesson. Isomerism. Isomerism can be divided into structural isomerism and stereoisomerism. Under the structural isomer, we will learn about chain isomer, positional isomer, and functional group isomer. In stereoisomerism, we will learn about diastereomer and enantiomer. In diastereomer, we will focus about cis-trans isomerism only. Isomerism is the existence of different compound with the same molecular formula. Different compound with the same molecular formula are called isomers. Constitutional isomer means that isomer with the same molecular formula but different order of the attachment of atoms. Stereoisomerism means that isomer with the same molecular formula and the same connectivity but different arrangement of atoms in space. For chain isomer, in constitutional isomer, we will learn about chain isomer, positional isomer, and functional group isomer. Chain isomer means that isomer differ in the carbon skeleton. They possess the same functional group and belong to the same homologous series. For example, we can draw compound with general formula C5H12 in straight chain, like the first structure. Or we also can draw as branch chain. Differ in both compound is only in the carbon skeleton. Positional isomer means that isomer have the same carbon skeleton and belong to the same homologous series, but differ in the position of functional group. For example, compound with general formula C3H7Cl. The first structure, Cl located at carbon number 1, and the second structure, Cl located at carbon number 2. The difference between both compound is in the position of the functional group halogen. Second example, C4H8 has functional group that we call carbon double bond. The difference between the first structure and the second structure is the position of the functional group carbon-carbon double bond. The first structure, double bond located at carbon number 1 and carbon number 2. The second structure, double bond located at carbon number 2 and carbon number 3. Next, general formula C8H10, methyl benzene. The difference between all compound is the position of the methyl group. The first structure, methyl bonded to carbon number 1 and carbon number 2. Second structure, methyl bonded to carbon number 1 and carbon number 3. And the last structure, methyl bonded to carbon number 1 and carbon number 4. Functional group isomer. Functional group isomer means that isomer that have different functional group and belong to the different homologous series with the same general formula. Different classes of compound that exhibit functional group isomerism. Compound that can exhibit functional group isomer, for example, alcohol and ether, with general formula CnH2n+2O, can be alcohol and ether. General formula CnH2nO compound can be aldehyde and ketone. With general formula CnH2nO2
It can be carboxylic acid and ester, and compound with general formula CnH2n can be alkene and cycloalkene. Okay, example, dengan formula C2H6O ataupun general formula kita adalah CnH2n plus 2O, dia boleh jadi alkohol ataupun ether. So, alkohol, kalau kita draw structure alkohol, dia boleh jadi CH3CH2OH. So, ini alkohol mempunyai functional group yang kita namakan sebagai hydroxyl. Okey, partner dia, dia boleh jadi ether. So, okey, structure ether, contohnya kita ada CH3OCH3. Okey, so, kalau kita perhatikan, dia memformula molekul yang sama, C2H6O. Tetapi, dia telah berubah dari segi classes dia. Yang ini adalah alkohol. Structure yang pertama saya lukis ni adalah alkohol. Structure yang kedua saya lukis ni adalah ether. Contoh kedua, dengan formula molekul C3H6O ataupun general formula kita adalah CnH2NO. Okey, dia boleh jadi carbonyl compound, iaitu dia boleh divide into ketone and aldehyde. Okey, kalau ketone, kita akan draw CH3, C double bond O, CH3. So, ini adalah ketone. Atau saya boleh draw dalam bentuk aldehyde. So, kalau saya draw aldehyde, saya akan dapat CH3, CH2, C double bond O, H. Okey, ni contoh yang kedua. Okey, contoh yang ketiga. Dengan general formula CnH2NO2, dia boleh jadi carboxylic acid ataupun ester. So, kita boleh draw carboxylic acid. Okey, ni adalah contoh carboxylic acid. Dan ini adalah contoh ester. Okey, soalan seterusnya. Draw all isomers of C4H10O and state the type of isomerism. Okey, untuk jawab soalan ni, kita kena cuba draw semua isomer yang untuk formula C4H10O. Okey, contoh macam mana kita nak draw all isomer. Yang pertama, kita akan draw straight chain dulu. So, kita buat 4 carbon dulu. So, 1, 2, 3, 4 carbon. Okey, hidrogen, satu carbon mesti ada 4 tangan. So, satu carbon mesti ada 4 tangan. Dan kalau kita tengok daripada formula kita ni, CN, H2N plus 2O dengan general formula CnH2N plus 2O, dia boleh jadi alkohol ataupun ether. So, saya draw dulu alkohol. So, kalau alkohol, dia mesti mempunyai functional group OH. So, katakan saya letak OH kat sini. Okey, so kita completekan bilangan hidrogen. Hidrogen mesti ada 10 sebab isomer tu mesti mempunyai general formula yang sama. Okey, ni structure yang pertama. Structure yang kedua, kita boleh draw straight chain juga. Okey, kita boleh draw straight chain juga. Tetapi kita pindahkan macam yang ni, OH berada dekat carbon nombor 1. Macam yang ni saya letak pula OH berada dekat carbon nombor 2. Okey, ni contoh yang kedua. Okey. So, seterusnya, daripada 4 carbon yang saya lukis straight chain ni, kita boleh jadikan rantai tu sebagai 3 carbon straight chain dengan 1 cabang. Okey, di mana saya letak OH dekat carbon nombor 1. Okey, kalau kes kita ni, OH dekat carbon nombor 1 dan pada carbon nombor 2 kita ada cabang atau kita panggil substituent. Okey, ni contoh yang ketiga. Contoh yang keempat, isomer juga. So, isomer lagi satu saya boleh lukis juga. Straight chain 3 carbon, satu cabang dan kita pindahkan OH berada dekat cabang nombor 2 juga. Okey, ni lagi satu contoh. So, ni carbon number 1, ni carbon number 2. So, bermaksud dekat carbon number 2 ada substituent dan juga ada OH. Okey, seterusnya, kita dah habis alkohol, kita juga boleh lukis ether. So, lukis ether. So, CH3O, CH2, CH2, CH3. So, ini structure saya yang kelima, saya lukis ether.
Okay, 4 karbon juga. Kalau kita kira number of karbon dengan hidrogen dan juga oksigen mesti sama. Okay, struktur yang keenam. Okay, saya juga boleh lukis CH3, CH2, O, CH2, CH3. So, saya dah ubah kepada kedudukan O kita ni dekat karbon number 1, dekat karbon number 2. So, dia berbeza dengan struktur nombor 5. Manakala struktur yang ketujuh masih dalam ether, saya lukis CH3O dan saya cabangkan kat sini. Daripada straight chain yang structure nombor 5 ni, kita draw straight chain CH2, CH2, CH3. Sekarang saya cabangkan dia. Okay, so kita mempunyai 7 isomer dengan general formula C4H10O. Okay, so sekarang kita nak kelaskan isomer kita kepada chain isomer, positional isomer dan juga functional group isomer. Okay, untuk contoh chain isomer. Chain isomer, kedudukan functional group tidak berubah. Yang berubah adalah rantai kita daripada straight chain kepada bercabang. Okay, contoh yang kita boleh gunakan sebagai chain isomer adalah nombor 1 dan juga nombor 3. Okay, cuba kita tengok structure number 1. Kita ada straight chain, 4 carbon straight chain di mana OH berada dekat carbon nombor 1. Okey, untuk structure nombor 3 pun sama. Kita ada straight chain, okey. OH berada dekat carbon nombor 1 tetapi dekat carbon nombor 2 ada cabang. So dia ada perbezaan antara structure number 1 and structure number 3. Okey. Selain pada tu, kita juga boleh bagi jawapan sebagai structure number 2 and structure number 4. Okay, structure number 2 dengan structure number 4 pun adalah chain isomer. Cuba kita perhatikan antara structure number 2 dengan structure number 4. Yang ini saya lukis straight chain 4 carbon di mana OH berada dekat carbon nombor 2. Yang ini straight chain kita 3 carbon dengan 1 cabang. Okay, maksudnya kedudukan OH dekat carbon nombor 2 tetapi struktur ni dah bercabang. Maksudnya rantai carbon ada perbezaan. Okey, satu lagi contoh chain isomer adalah antara struktur nombor 5 dan juga struktur nombor 7. Di mana dekat sini saya lukis straight chain, kat sini kita ada cabang. So struktur nombor 5 dengan juga struktur nombor 7 adalah chain isomer. Okey, contoh positional isomer. Okey, untuk positional isomer. Positional isomer ni adalah bentuk rantai dia sama tetapi kedudukan functional group berubah tempat. Contoh, structure number 1 and structure number 2 is positional isomer. First kali kita tengok rantai, yang ni saya buat straight chain, yang ni pun rantai kita straight chain. Okey, cuma perbezaan dia OH berada dekat carbon number 1. Yang ini OH berada dekat carbon number 2. So ini boleh jadi positional isomer. Tapi kita kena make sure bentuk rantai kita tu sama. Okey. Lepas tu kita juga boleh jadikan positional isomer untuk contoh number 3 and number 4. Okey, cuba kita perhatikan rantai carbon untuk structure number 3. Kita ada straight chain 3 carbon dengan cabang dekat carbon number 2. Yang ni pun kita ada straight chain 3 carbon dan ada cabang dekat carbon nombor 2. Okey, yang berbeza, ini OH berada dekat carbon number 1. Yang ini OH berada dekat carbon number 2. So, ini pun boleh jadi positional isomer. Dan positional isomer untuk structure ether adalah structure nombor 5 dengan structure number 6. Okey, structure number 5 and structure number 6 also positional isomer. Dan last kali, kita ada juga lagi satu yang kita panggil sebagai functional group isomer. Okey, functional group isomer senang saja. Dia akan terus berubah dari segi functional group. Okey, kalau kita perhatikan struktur 1, 2, 3, 4 ni adalah dalam class of alcohol. Okey, dia berada dalam class alcohol. Mana struktur 5, 6 dan 7 adalah dalam class ether. Jadi kita boleh bagi contoh untuk functional group isomer. Okey, contoh structure number 1 and structure number 5 is functional group isomer. Ataupun structure number 1 and structure number 6 is functional group isomer. Dia bagi contoh yang berbeza dari segi kelas dia.